Kita kerja tu ke tepuk besi. Dalam Islam ada kau amalan ayat Quran yang perlu diamalkan dalam proses bagi dalam kerja besi. Dalam kerja besi ni ada dalam Al-Quran surah Al-Hadid, surah besi. Surah ni khas kecek mengenai besi. Maka di Malaysia kita kecek besi maknanya kecek mengenai kuih. Ada orang syarah ayat ni turun mengenai keris. Kita tu tak belak dalam Quran ada keris. Cari tak ada pun kata keris. Apa ada kata besi? Ha besi tu keris. Tak boleh juga buat gitu. Nampak terbolah juga dia mau tafsir lagu tu. Tetapi Allah Taala kata wa anzalna hadida fihi ba'sun shadidun wa manafi'un linnas. Dan kami turun ke besi-besi. Sama ada besi itu besi melilih. Orang panggil besi melilih. Apa maksud besi melilih? Satu gunung dililit oleh besi. Gunung hok besar-besar tu kalau kita gicik ada besi melilih dia. Melilit. Itu panggil besi melilih. Kita ambil besi tu. Sebab besi tu sangat kuat, dia jo pegai gunung tu jadi kuat, jadi gagah, panggil besi melilih. Besi tu, dia ada besi melilih, besi melilih. Kalau kita tengok di gua-gua ada besi lagu tu. Besi tu dia pegai bukit tu jadi kerah. Maka besi tu sangat kuat, ambil buat keris, buat gapo, mudah tikai orang mati selalu. Nah. Besi melilih. Kalau besi tu cair, dia panggil besi liklai panggil. Besi liklai titik tak oi tak ada besi liklai. Macam-macam. Kalau besi jadi lagu ni, toko lagu ni, dia panggil besi kerkesani. Ada besi jadi gol ni. Macam-macam jenis besi. Hak tu hewi. Tapi tu hewi puji besi. Tu hewi sendiri. Hak mencipta besi tu, tu hewi kata, fihi baksun syadidun wa manafi'un linnas. Padanya kekuatan yang sangat hebat. Wa manafi'un linnas dan manfaat yang sangat banyak bagi manusia. Maka apabila baca ayat Quran tu, macam-macam jenis besi. Maka baca ayat ni 11 kali pada besi. Nak masuk di keris, nak masuk di pistol, jari orang masuk di pistol. Orang masuk di keris, senjata biasanya. Ayat ni surah Al-Hadid. Selawat 3 kali, selawat. Wisdekoh petehoh kepada Nabi Muhammad. Wisalai kepada Nabi Allah Daud. Assalamualaikum Nabi Allah Daud alaihi salam. Ambo nak buat besi, nak buat keris ni supaya jadi manfaat kepada ambo. Boleh jaga agama, boleh jaga akhirat. Boleh belok agamamu. Bismillahirrahmanirrahim. Wa anzalna. Kau tak ingat dah. Gitulah. Al-hadidah fihi baksu wa syadidu. Baca 11 kali. Tok. Depan tu. Siuk di besi tu. Biar tak nampak masuk ke apa dia pun. Siuk saja. Niat ke senjata kita tu. Buat alat untuk membelok agama kita. Untuk menolong orang yang kena zoleng. Untuk menolong orang-orang Islam. Niat lagu tu. Bukan kata suruh dia pergi cicil orang. Tak. Niat lagu tu. InsyaAllah boleh pahala. Sipir. InsyaAllah besi kita akan jadi lagu lain. Jadi amal tu dah.